lagi satu job. Motor Y10 motor Y10. Ni keadaan motor pok depan bengkok teruk pok depan bengkok teruk. Depan bengkok. Bahagian kanan coverset pecah. Bahagian kanan coverset pecah. Step bar bengkok, brake pedal bengkok. Exhaust ni ada, cuma dah dibuka lah, untuk nak bagi senang gerak lah, untuk kita tolak sana sini. Okey. Ni keadaan motor. Bahagian belakang tak ada rosak sangat, cuma bahagian depan lah yang agak teruk. Okey, bahagian belakang nampak okey semua. Dekat coverset ni ada cala bala. Bodi belakang dia patah. Step bar kanan pun step bar sebelah kiri pun patah. Ini pun ada cala lah. Ada kesan cala. Lever clutch patah. Lever clutch patah. Ni keadaan dia, fork dia bengkok. Okey, tak apa, nanti kita buka dulu, kita cek tengok apa lagi yang rosak. Okey. Okey, korang layan aku buka motor, okey.
keadaan motor keadaan motor lepas buka lepas buka fork depan dengan part-part yang rosak ni keadaan motor. Okey, ni part yang rosak. Brake pedal, tulis coba. Ini ni semua tukar ini tukar, ini tukar. Ini lain juga kita tukar juga. Ini bawah ni ada kabel ni. Semua tukar. Okey, alhamdulillah motor dah siap. Ini keadaan motor lepas kita dah tukar part semua, dah pasang Coverset semua, dah tukar mana yang rosak. Ini keadaan motor. Exhaust padu exhaust skin drag bunyi ada. Bunyi sikit. Okey, kita test signal kiri, depan ada, belakang pun ada. Signal kanan pun depan ada, belakang pun menyala. Lampu brek okey, hidup. Lampu depan ada, hidup. Belakang pun hidup. Motor ni kita tukar, dia punya fork depan kita tukar, Coverset kita tukar, inner, pedal brake, step bar, brace, lever clutch. Ini motor tinggal pasang plate depan belakang, lepas tu dah boleh hantar dekat owner lah.
Aku harap owner berpuas hati dengan motor. Video aku sampai sini. Kawan-kawan berminat dengan video aku, jangan lupa like, komen, subscribe and share. Ada masa kita jumpa lagi di next video. Okay, bye. Assalamualaikum.